Wabarakatuh. Nama saya Aiman Aizah bin Muhammad Yusof, daripada Kolej Komuniti Kuala Langat. Apa yang boleh, saya boleh dapat dari camp ni ialah kerjasama. Sebabkan kami, kita orang baru SEM 1, JPP dengan PRI start masih tak bersatu, macam tak sama lagi lah kan. Lepas tu bila dah macam diasingkan kepada kumpulan masing-masing, lepas tu bila dah sambung JPP dengan PRI, kita orang dapat kenal masing-masing, dapat tengok macam mana perangai masing-masing, boleh masuk air sama, seronok, and instructor semuanya okay, instructor semua best, seronok, pengalaman semua seronok kat sini. Paling best sekali water rafting dengan malam tadi talent night, mana kita dapat pakai baju kebudayaan, lepas tu bertemakan Bollywood, lepas tu menari semua. Program semua best, and saya harap boleh datang ke sini lagi lah untuk menyertai camp yang seterusnya.